Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu beberapa maklumat-maklumat uh, yang sangat penting dan sangat membencit jiwa kita tentang persaudaraan kita bersama dengan Palestin. Terima kasih banyak webi Datuk Muhammad Maknawi di atas perkongsian sebentar tadi. Uh, Okey, para penonton sekalian, uh, tanpa berlengah masa lagi, kita pergi kepada uh, pemimpin wanita yang seterusnya yang merupakan uh, pengarah Amirah Melaka dan graduan Universiti Moktah Jordan yang sekarang ini uh, bertugas sebagai pensyarah uh, IPT tempatan tanpa berlengah masa saya menjemput Saudari Humairah Jamilah dipersilakan bismillahirrahmanirrahim terima kasih kepada pengacara majlis sahabat-sahabat panelis yang dihormati sekalian seterusnya seluruh penonton yang mengikuti solidariti pada malam ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam solidariti Pertama-tamanya apabila Babi Mumtaz menyebutkan tentang ayat yang pertama dalam surah Al-Isra' sebentar tadi, sekali lagi saya ingin mengulangkannya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman ba'da a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir Ayat Al-Quran ini sudah lama Allah Ta'ala beritahu kepada kita bahawa kedudukan Al-Aqsa sangat penting di hati umat Islam. Seperti mana yang disebutkan oleh Wabi Mumtaz sebentar tadi, inilah merupakan transisi daripada kedudukan Nabi SAW pergi kepada cahaya Islam yang lebih meluas sehingga bebasnya kota Mekah dan akhirnya Islam berkembang luas. Dan Al-Aqsa pada hari ini sebenarnya menjadi transisi kepada umat Islam sama ada kuat ataupun lemah umat Islam pada hari ini. Apa yang berlaku di Palestin adalah secara jelasnya bukanlah perselisihan konflik ataupun pergaduhan sesama Israel ataupun Palestin akan tetapi yang berlaku secara terang adalah perbuatan haram puak Yahudi yang merampas tanah Israel itu sendiri masuk secara beramai-ramai secara haram ke tanah Palestin yang pada asasnya mereka hanya 4% sahaja di dalam Palestin dan akhirnya sehingga kini lebih kurang 42 populasi Yahudi di Palestin menetap di Palestin populasi Yahudi di, negara, di dunia ini menetap di Palestin Sebelum itu saudara dan penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita kena melihat Apakah sejarah kena-kena bawa sembali sorotan sejarah berlakunya penubuhan Palestin yang sebelum ini kita pernah dengar dan tiba-tiba wujudnya sebuah negara haram kerajaan Zionis, laknatullah. Pertama sekali marilah kita pergi kepada Berapa siri fasa period yang akan saya sebutkan sebentar lagi iaitu empat sebelum kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam dan zaman moden pada hari ini kita mengetahui bahawa dunia Palestin ini adalah bumi para para anbiya Bermula dengan Nabi Ibrahim alaihissalam dan lahirnya anaknya Nabi Ishaq alaihissalam. Nabi Ishaq memiliki anak yang namanya Nabi Yaqub alaihissalam. Nabi Yaqub memiliki anak yang kita tahu ada 12 orang anaknya, antara salah seorang daripadanya adalah Nabi Yusuf alaihissalam dan terlahirlah daripada situ 12 pecahan Bani Israel Kemudian apabila Nabi Yusuf telah dicampakkan di perigi dan dikutip oleh orang yang kafilah yang pergi ke Mesir, kemudian jadi bendaharaan di Mesir. Kemudian wafatnya Nabi Musa Nabi Yusuf alaihi salam dan pada ketika itulah selepas wafatnya Nabi Yusuf alaihi salam akhirnya uh, Firaun pada ketika itu telah mula ada dan dia merasakan bimbang bahawa mereka ini akan dikalahkan oleh kerajaan Bani Israel yang dipegang oleh Nabi Yusuf pada ketika itu. Kemudian setelah Nabi Yusuf telah wafat lahir pula Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa telah melarikan dirinya daripada Mesir kita tahu Nabi Nabi Musa melahirkan dirinya daripada Mesir, kemudian menyebelahi lautan, lalu tenggelamlah para tentera Fir'aun di dalam lautan tersebut, akhirnya mereka lari ke Palestin. Dan di sana ada terdapat suruhan Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk menentang kaum yang namanya Jabari. Akan tetapi Bani Israel pada ketika itu engkar dan dan dihinakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya mereka tidak ada tempat di atas muka bumi ini. Kemudian lahir lagi para anbiya yang lain iaitu Nabi Daud alaihi salam. Kita mengetahui bahawa sirah Nabi Daud alaihi salam telah mengalahkan telah mengalahkan tentera Jalut dan akhirnya Bani Israel masuk ke Palestin dan dan, dan Talut telah menyerahkan kerajaan Palestin itu kepada Nabi Daud alaihi salam. Dan selepas pada kewafatan Nabi Daud alaihi salam, lahirnya seorang anak daripada Nabi Daud iaitu Nabi Sulaiman. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala menyebut wa warisa Sulaiman Daud. Tadinya Nabi Sulaiman alaihi salam sebagai anak kepada Nabi Daud alaihi salam telah memerintah kerajaan Bani Israel yang sangat hebat pada ketika itu yang mana ketika itu Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan Bani Israel Bani Israel pada ketika itu. Sebab itulah sejarah Bani Israel ini asasnya telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kepincangan kefahaman syariah yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada umat pada ketika itu mengakibatkan umat Israel pada ketika itu dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah Nabi Sulaiman wafat pada ketika itu lalu kerajaan Bani Israel ini terbelah kepada dua, terpecah ke kepada dua yang mana ketika itu ia di, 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 diterokai oleh satu kerajaan di Babylon dan dan pada ketika itu sudah tiada lagi Nabi pada saat itu. Kemudian mereka menanti kedatangan kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Dan Nabi Isa juga memerintah kerajaan Bani Israel akan tetapi mereka ini engkar lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat Nabi Isa alaihi salam. Kemudian mereka menunggu-nunggu satu kedatangan Nabi lagi yang dijanjikan dalam kitab Taurat dan Injil mereka iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di Yasrib. Lalu orang-orang Yahudi, orang-orang Bani Israel ini mula pindah kepada Yasrib datang ke Madinah. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam telah lahir, akhirnya mereka ini juga bersama tidak mengikut ajaran Allah Subhanahu wa taala, menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhirnya mereka dihalau ke Madinah dan juga di di Madinah dan juga di Khaibar selepas Perang Ahzab dan juga Perang Khaibar lalu berselerakkanlah Bani Israel ini di atas muka bumi tanpa ada negara tersendiri. Kemudian selepas daripada kewafatan Nabi SAW, kita pergi kepada era selepas kewafatan Nabi, lahirnya Sayyidina Umar Al-Khattab yang telah membuka Palestin itu dan telah membebaskan pengaruh Kristian di Palestin, kemudian mengalahkan tentera Rom. Dalam keadaan selepas daripada itu, tentera uh, kemudian, kemudian selepas daripada keadaan itu kerajaan Kristian mula mengambil alih kembali Palestin. Dalam dalam keadaan tersebut timbul lagi seorang tokoh yang kita tahu iaitu Salahuddin Al-Ayubi telah menghapuskan segala perancangan perancangan Kristian dan akhirnya Islam kembali ditawan. Dan fasa moden yang ingin saya ceritakan pada hari ini, kita tahu selepas Salahwi dan Ayyubi, akhirnya adanya Kerajaan Uthmaniyah, Kerajaan Islam Uthmaniyah pada ketika itu keseluruhannya dipimpin oleh Kerajaan Uthmaniyah termasuk negara Palestin itu sendiri. Akan tetapi Kerajaan Uthmaniyah telah jatuh pada Perang Dunia yang pertama dan akhirnya British dan Perancis mula membuat perjanjian side picket yang mana membahagikan tanah-tanah orang Islam dan di sinilah titik permulaannya peristiwa yang paling menduka apabila Palestin diserahkan kepada kepada British melalui deklarasi Balfour dan deklarasi Balfour ini Palestin diarah diserahkan kepada Yahudi dan mula-mulalah Yahudi bertapak di Palestin kemudian ada lagi satu peristiwa yang begitu mengguris hati umat Islam peristiwa yang begitu menyakitkan iaitu perjanjian nakhbah peristiwa nakhbah iaitu pengusiran etnik secara beramai-ramai di Palestin. Yang mana pada ketika itu imigrasi Yahudi mula masuk ke Palestin melalui bantuan United Kingdom dan mereka mula mengumpulkan orang-orang Yahudi daripada Afrika dan Eropah mula masuk ke dalam Palestin secara beramai-ramai dan mereka mula menghapuskan etnik-etnik Palestin ini secara beramai-ramai dan akhirnya kita lihat pada hari ini lebih kurang 42% populasi Yahudi di dunia ini menetap di Palestin. Dan mereka menyangkakan mereka menakluki Palestin ini dan kembali kepada satu bumi yang dijanji akan tetapi mereka silap mereka sebenarnya menggali lubang kubur mereka sendiri baiklah saudara dan teman-teman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala empat fasa spirit yang saya sebutkan sebentar tadi ini tidak akan hadir kalau kita tidak membaca sejarah-sejarah ini dan kita tidak menceritakan kepada generasi kita penting untuk Amira pada hari ini wanita muda melalui Amira Malaysia marilah kita sama-sama pasakkan kefahaman Islam kita yang benar akidah yang jitu kepada anak didik kita, kepada diri kita dan generasi kita yang akan datang. Agar perjuangan Palestin ini bukan dilihat sebagai perjuangan bermusim, akan tetapi ia adalah perjuangan yang sepanjang masa. Dan kita kena percaya dan yakin bahawa bumi Palestin adalah bumi umat Islam, bukanlah bumi mereka yang merampas iaitu Zionis Laknatullah. Jadi saya ingat itulah sejarah ringkas yang boleh ceritakan pada malam ini. Kita mengambil aktibar yang baik datang pada Allah Subhanahu Wa Taala lemah dan kurang datang daripada kelemahan diri sendiri teruskan bersolidariti untuk Palestin bumi al-Aqsa birruh bidam nafdikaya aqsa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Begitulah banyak barangan diwakar saya Baiklah baiklah untuk kerja ini ada ada like orang, -orang, orang, orang bersama dengan kita. Jadi seterusnya kita mencemurui uh, saudari Maria Johari yang merupakan ekspor penerangan Amirah Malaysia yang merupakan graduan YA ini bertugas sebagai peguam sivil dan syarikat dengan uh, hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih uh, pengacara majlis Nadira Khalid yang saya hormati uh, para panelis dan kesemua penonton solidariti Palestin kita pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton sekalian, Israel telah melanggar begitu banyak undang-undang antarabangsa semenjak mereka menubuhkan negara haram Israel pada tahun 1948 dengan membunuh puluhan ribu nyawa rakyat Palestin yang tidak berdosa. Israel menggunakan alasan Holocaust iaitu pembunuhan Yahudi di Eropah semasa Perang Dunia Kedua untuk menghalalkan tindakan mereka menjajah bumi Palestin dan menubuhkan negara Israel. Mereka menggunakan alasan Holocaust ini untuk mengambil simpati antarabangsa, khususnya Amerika untuk menghalalkan penjajahan mereka. Namun serangan Israel baru-baru ini, Ramadan baru-baru ini telah membuka mata kita semua bahawa Israel telah semakin hilang kepercayaan dan simpati antarabangsa apabila pencerobohan ataupun serangan Israel ke atas Palestin baru-baru ini telah membawa kepada demonstrasi besar-besaran masyarakat antarabangsa. Demonstrasi telah berlaku di United Kingdom, di Itali, di Greece, di Mauritius, di Brazil, di Belanda, di Australia, bahkan di Amerika Syarikat sendiri demonstrasi menentang pencerobohan Israel berlaku di San Diego, California, Michigan. Ini menunjukkan bahawa masyarakat dunia sudah tidak boleh lagi menerima pembohongan Israel. Masyarakat dunia sudah tidak boleh lagi menerima kezaliman Israel secara berterusan ke atas Palestin semenjak tahun 1948. Pada malam ini, saya akan berkongsi dengan penonton semua, saya akan menyatakan empat pelanggaran undang-undang antarabangsa yang telah dilakukan oleh Israel. Apa perlunya kita mengetahui pelanggaran undang-undang antarabangsa yang telah dilakukan oleh Israel? Ini kerana kita perlu tahu bahawa penentangan ke atas kezaliman Israel tidak mesti tidak boleh diserahkan ke tangan umat Islam sahaja. Isu ini memang isu agama tetapi ia tidak boleh dianggap sebagai isu agama semata-mata kerana ia adalah isu kemanusiaan sejagat. Kita tidak perlu anda tidak perlu menjadi muslim untuk melawan Israel. Anda hanya perlu menjadi manusia kerana kita semua melihat apa yang telah dilakukan oleh Israel membunuh kanak-kanak, membunuh wanita yang tidak berdosa membunuh orang awam tanpa mengira siapa Oleh itu para penonton sekalian kita melihat okay, sekarang ini apabila kita lihat uh, demonstrasi besar-besaran yang dilakukan oleh masyarakat antarabangsa yang menunjukkan bahawa masyarakat antarabangsa semakin hilang simpati semakin hilang kepercayaan kepada Israel dan semakin menyokong uh, perjuangan rakyat Palestin. maka pada malam ini kita perlu tahu bahawa tidak ada alasan lagi untuk mana-mana negara bersimpati dengan uh, Israel. Saya merujuk kepada Convention Geneva berkaitan perlindungan orang awam pada masa perang atau lebih dikenali sebagai Convention Geneva ke-4 yang diangkat pada Ogos 1950. Ini adalah undang-undang antarabangsa yang sepatutnya dipatuhi dipatuhi oleh negara-negara dan media ini tetapi telah dilanggar berkali-kali oleh Israel. Saya ingin memetik. Pertama sekali, artikel 49 Convention Geneva ke-4 yang melarang pemindahan secara paksa individu atau massa dan juga melarang pengusiran orang-orang yang dilindungi dari wilayah yang diduduki tetapi kalau kita lihat baru-baru ini eh, pertubuhan masa-masa bersatu PBB menganggarkan lebih 10,000 rakyat palestin yang terpaksa keluar daripada kediaman mereka lebih 10,000 itu baru-baru ini cuba bayangkan semenjak tahun 1948 Israel menjajah palestin berapa ratusan ribu rakyat palestin yang terpaksa keluar daripada kediaman mereka jelas ini adalah pelanggaran terang-terangan undang-undang antarabangsa yang telah dilakukan oleh Zionis Israel. seterusnya, artikel 33, artikel 33 Konvensyen Geneva ke-4 melarang hukuman secara kolektif. Maksudnya sasarkan sebahagian tetapi yang diserang adalah seluruh negeri. Dalam uh, kisah penjajahan ataupun kezaliman Israel ini, mereka kononnya mensasarkan Hamas, tetapi yang mereka serang yang mereka bunuh adalah orang awam tanpa mengira mereka tentera ataupun rakyat awam. Baru-baru ini pada bulan Ramadan kita lihat bagaimana rakyat awam semasa beribadah di Masjid Al-Aqsa semasa bulan Ramadan dibunuh dan diserang tanpa sebarang tanpa sifat peri kemanusiaan dan ini perbuatan ini telah dikutuk oleh masyarakat antarabangsa di seluruh dunia seterusnya artikel 50 Konvensyen Geneva melindungi kanak-kanak tetapi kita lihat Israel yang begitu bacul tidak pernah tahu membezakan antara tentera dan kanak-kanak malah media mereka bukan sahaja membunuh kanak-kanak mereka menyerang wartawan, menyerang petugas media dan mereka menyerang bangunan media. Dan jelas-jelas ini adalah pelanggaran undang-undang antarabangsa. Tetapi Israel yang bersifat seolah-olah mereka kebal daripada sebarang undang-undang ini. Contohnya kita lihat artikel 53 yang melarang memusnahkan harta benda milik peribadi ataupun orang perseorangan. Tetapi Israel dia tak kira kan, eh, tempat tinggal, kedai-kedai, bangunan, sekolah, kata hospital sekalipun diserang dan dimusnahkan oleh Israel. Oleh itu, atas uh, faktor kesuntukan masa Uh, itu sahaja yang dapat saya nyatakan empat uh, empat pelanggaran undang-undang antarabangsa yang jelas dilakukan oleh Israel walaupun sebenarnya banyak terlalu banyak kalau saya nak sebutkan hampir ke setiap undang-undang yang wujud dilanggar dan diceroboh oleh Israel dengan sewenang-wenangnya tetapi ini adalah yang utama yang perlu dilihat oleh itu uh, solidariti seperti ini perlu diteruskan apatah lagi oleh anak muda seperti kita solidariti menyokong perjuangan Palestin ini mesti diteruskan jika sekiranya kita leka kita biarkan dan kita berhenti menunjukkan keprihatinan dan sokongan kita kepada Palestin, maka naratif menyokong ataupun bersimpati dengan perjuangan Israel akan mengambil tempat. Oleh itu, para penonton sekalian, para sahabat sekalian, akhir sekali saya ingin uh, tamatkan ucapan saya pada solidariti pada malam ini dengan menyuruh penonton rakyat Malaysia sekalian untuk kita terus menerus konsisten mengutuk kezaliman dan kekejaman Israel dan istiqamah menyokong penubuhan Palestin yang berdaulat dan kita tidak boleh berputus asa. Sama sekali kita tidak boleh berputus, berputus asa walaupun mungkin sekarang ini kita lihat seolah-olah Israel kebal. Kita lihat seolah-olah macam Israel terlalu berkuasa kerana sokongan Amerika Syarikat. Kita sama sekali tidak boleh berputus asa kerana kita mesti teruskan perjuangan ini, mesti teruskan sokongan ini sehingga kita melihat Israel didakwa dan dihukum di Mahkamah Jenayah Antarabangsa atas kesalahan pembersihan etnik, pembunuhan etnik yang mereka lakukan sekian lama ke atas Palestin. Itu sahaja dahulu perkongsian saya pada malam ini. Teruskan perjuangan, teruskan sokongan ke atas perjuangan rakyat Palestin dan ke semua negara-negara yang meng, uh, telah dizalimi secara zalim. Saya serahkan kembali kepada pengacara Majlis. Terima kasih. Baik, okay, baiklah kita teruskan pentas solidariti akuam kita dengan menjemput uh, saudari Asma Adu Abdullah yang merupakan lepasan Abu Nur Syiria yang sekarang menjadi tenaga pengajar di Mahat Darul Quran Rusila dan merupakan pemangku kepada Amirah, pengarah Amirah Terengganu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada pengerusi majlis yang dihormati sahabat panel. Dan semua para penonton yang hadir live kita pada malam ini, salam solidariti daripada saya. Dan mudah-mudahan kita semua masih meneruskan momentum semangat kita pada malam ini. Dan insya Allah daripada saya perkongsian daripada sahabat-sahabat sebentar tadi kita telah mendengar. Dan insya Allah kita melihat bahawa Palestin pada hari ini menjadi hebat, menjadi kuat hasil daripada tabiah yang sangat mantap. Saya yakin semua para penonton melihat sendiri bagaimana hebatnya rakyat Palestin, bagaimana mereka hari ini berani sehingga mereka mampu untuk berdiri teguh, sehingga mampu untuk melawankan beruh, bidam, nafdi, kaya, aqsa. Itulah laungan-laungan yang membara, yang memberi semangat kepada kita. Tetapi sedar atau tidak, apakah yang memberi kekuatan kepada mereka? Apakah rahsia tarbiah yang ada pada mereka sehingga mereka mampu untuk menjadi hebat seperti hari ini saya ingin berkongsi dengan para penonton sekalian uh, saya pernah mendengar uh, satu ucapan yang telah dikongsikan oleh uh, yang dikenali sebagai Syekh Abu Bakar al, al awawida beliau pernah datang ke Malaysia dan menceritakan bagaimana pentadbihan yang mereka lalui, pengalaman yang mereka lalui sehingga mereka menjadi seperti hari ini Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, Al-Aqsa yang kita lihat pada hari ini, bumi Palestin yang berdiri yang penuh dengan serangan-serangan yang penuh dengan uh, kemusnahan adalah lahir daripada jiwa-jiwa yang kental, iman yang teguh. Mereka bukan melalui satu tempoh yang pendek untuk menjadi seperti hari ini. Mereka melalui satu fasa yang sangat panjang yang yang disebut oleh syekh tersebut bahawa mereka melalui satu fasa pentarbihan yang disebut sebagai marhalah tarb tarbawiyah dakhiliyah iaitu marhalah terbiah dalaman iaitu pada bermula pada tahun 1969 sehingga 1983 itu adalah tempoh yang disebut sebagai marhalah terbiah dalaman mereka yang mana di manakah mereka mendapat pentarbiehan awal ini? Tidak lain tidak bukan adalah daripada tarbiyah Ikhwanul Muslimin di Mesir. Itulah pada asas tapak yang ditanam dalam jiwa-jiwa para mujahidin di rakyat di Palestin dan syekh ini adalah salah seorang daripada generasi pertama yang dikaderkan dalam tarbiyah tersebut. Yang mana pada peringkat awalnya mereka dilatih, dididik. Mereka membina satu proses pentarbiehan yang sangat mantap bermula daripada pentarbiahan diri keluarga sehinggalah kepada masyarakat rakyat Palestin. Inilah satu fasa yang kita tidak nampak lihat pada hari ini tapi kita telah melihat hasil daripada pentarbiahan yang telah dibina oleh mereka sepanjang tahun itu. Jadi itu adalah bukan perkara yang mudah tetapi insya-Allah mereka adalah golongan yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bumi Palestin yang kita tahu adalah bumi yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang diberkati di sekelilingnya itulah hasil terbiah yang sangat mantap yang mana sehingga kongsikan dengan sahabat-sahabat semua bagaimana kisah yang diceritakan oleh syekh ini adalah bagaimana mereka diwajibkan untuk menghafal al-Quran mereka diwajibkan untuk berpuasa mereka diwajibkan untuk bangun malam sehingga segala amalan-amalan eh, yang merangkumi kekuatan ruhiyah dan juga jasadiyah bahkan mereka dilatih dengan kekuatan jasmani iaitu mereka dilatih untuk uh, memanjat gunung eh, untuk melalui Uh, latihan ketenteraan itulah proses yang sangat panjang yang kita lihat pada tahun 1987 telah lahirlah uh, brigade kuasa Azadin uh, Al-Qassam itulah ketenteraan yang sangat digerungi oleh musuh-musuh kita pada hari ini dan itulah lambang kekuatan hasil tarbiyah yang mereka telah diperolehi sepanjang mereka berada di dalam uh, tarbiyah Ikhwan Muslimin dan hari ini mereka telah berjaya menggerakkan harakah mereka iaitu harakah Hamas gerakan Islam yang berada di Palestin. Para hadirin muslimat ya, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Maya saya ingin saya ingin membacakan satu firman Allah Subhanahu taala yang menjadi uh, motivasi kepada mereka dan juga kepada kita semua insya-Allah para pejuang agama Allah Subhanahu taala yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitanir minal mu'minina narijalun sadaqu bima ahadullah alaihi فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا Dan di antara orang-orang yang beriman itu, mereka mengatakan janji-janji mereka kepada Allah Subhanahu SWT iaitu untuk menjadi pembela agama Allah. Ada di antara mereka yang telah menyelesaikan amanah tersebut iaitu mereka gugur syahid. Dan ada di antara mereka yang masih menunggu geliran untuk mendapatkan syahid. Dan mereka tidak akan mengubah janji tersebut. Ini menunjukkan satu kekuatan kepada kita bagaimana mereka meletupkan dalam jiwa mereka tidak cukup hanya untuk mencapai kemenangan tanpa mendapat reda Allah Subhanahu SWT. Mereka telah membentuk satu penterbihan yang mantap, penterbihan yang melahirkan jiwa dan roh mereka untuk cintakan kepada perjuangan, untuk cintakan kepada syahid. Sehingga akhirnya mereka menanamkan diri mereka, mereka hanya ada dua pilihan untuk mereka berada di bumi Palestin. Sama ada Ish Kariman atau Syahidan. Menghidup dalam keadaan yang mulia ataupun mati sebagai seorang syuhada. Wahai para penonton sekalian, marilah kita mengambil semangat kita mengambil roh perjuangan yang ada dalam jiwa-jiwa para syuhada yang telah meninggalkan uh, meninggalkan dunia dan mereka melahirkan generasi demi generasi yang ada hari ini. Generasi Jirul Quran. Kalau kita lihat pada anak-anak Palestin pada hari ini tidak hairan. Mereka sudah menghafal Al-Quran sedari kecil. Mereka sudah berani untuk berpidato. Mereka berani untuk melaungkan kata-kata semangat walaupun mereka masih di usia yang sangat kecil. Itulah lahir daripada pentarbihan yang sangat hebat daripada keluarga yang telah ditanam sekian lama dan hari ini kita melihat dengan mata kita sendiri bagaimana kanak-kanak kecil boleh menggenggam seketul batu untuk menentang musuh Zionis. Itulah semangat keberanian yang lahir daripada hasil tarbiyah yang sangat hebat ini. Masya Allah, tabarakallah. Dan untuk akhirnya, sebagai khulasahnya, marilah kita menjadikan anak-anak Palestin itu sebagai contoh teladan kepada kita. Kerana mereka adalah generasi yang akan menjadi pelapis. Mereka menjadi generasi nubuah yang akan membawa kemenangan kepada bumi Palestin tidak lama lagi. Dan kita juga adalah generasi-generasi yang menjadi pelapis kepimpinan. Generasi yang kita akan melahirkan, generasi kita yang akan menjadi pengganti kepada kepimpinan yang ada. Oleh kerana itu, saya menyeru kepada semua para penonton sekalian untuk kita bersama-sama meneruskan perjuangan kita walaupun kita berada di Malaysia tetapi semangat yang sama bagaimana perjuangan kita ada di bumi Palestin. Wabillahi taufiq hidayah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya serahkan kepada pengurusi majlis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudari Asma Abdullah di atas ucapan yang memujuk dan juga menyuntik semangat kita untuk uh, meningkatkan keimanan kita kepada Allah SWT.